Anwar Ibrahim mendapat perkenan pengampunan penuh oleh Yang di-Pertuan Agong Sultan Muhammad V sekaligus membebaskan beliau daripada sebarang pertuduhan. Selepas menghadap Sultan Muhammad V tengah hari tadi di Istana Negara, Datuk Seri Anwar terus ke kediamannya di Bukit Segambut dan tiba kira-kira 1.40 tengah hari. Mengiringi beliau ialah isteri Datin Seri Wan Azizah, ahli keluarga dan Menteri Besar Selangor Datuk Seri Azmin Ali. Datuk Seri Anwar diiringi dua kenderaan penjara bersama pegawai serta anggota penjara sebelum diadakan majlis ringkas penyerahan surat pembebasan dari Jabatan Penjara. Beliau seterusnya mengadakan sidang media pertamanya selepas 20 tahun keluar masuk penjara di kediamannya. Datuk Seri Anwar melahirkan rasa syukur atas pengampunan oleh Yang di-Pertuan Agong. Salah guna kuasa serta apa yang disebut sebagai perjalanan yang bercanggah dengan prinsip keadilan. Bagi tempoh tertentu, beliau akan berehat bersama keluarga. Datuk Seri Anwar turut menegaskan tidak berdendam dengan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, malah berterima kasih kerana membantu dalam proses pembebasannya dan menyatakan sokongan penuh kepada kepimpinan baru kerajaan. Pembebasan adalah usaha perjuangan rakyat sekaligus memulakan babak baru pentadbiran negara. Dr. Wan Azizah untuk menerajui negara dan saya akan membantu dan menyokong sebagai seorang rakyat biasa di Malaysia ini. Beliau juga mengesahkan tidak akan memegang apa-apa jawatan dalam kabinet dalam tempoh terdekat. Sebaliknya yakin kepimpinan Pakatan Harapan akan melaksanakan agenda reformasi dengan berkesan.